Sawadikap. Welcome back to my channel Rafa and Reza TV. Sekarang ni saya berada di restoran Jakdam Nasi Kabu di Krabi. Guys, kedai ni terletak di Aunang. Jadi jom guys tengok ada apa kat sini. It's review time untuk nasi komo. Jom kita try eh. Bismillah. Saya tak sangka nasi tu dia ada rasa macam manis eh. Dia time sos dia. Oh, wajib letak sos ni untuk bagi rasa masam-masam dengan campur dengan manis. Memang kena lah kalau letak wajib letak sos ni. Okay, mantap. Okay, depan saya ni ada laksa Thai. Saya nak cuba. Okay, dia katakan istimewa eh. Kita try eh. Kuah kuning eh, kuah kuning. Sudah. Lembut lah benda ni. Ni je. Dah gulai ni kan, gulai lemak. Sekejap.